Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Infoscast. Alhamdulillah, first try. Ikan apa ni? Oh, lucu. Oh, lucu. Bubu tak pastikan apa, tapi first cast try dah. Tapi lucu, aduh sayang. Sebenarnya dekat kawasan ni, Pak Mumpu nak strike ikan talang. Tapi saya remaja je lah. Bukan besar sangat pun. Dalam dekat-dekat sekilo gitu je. Tapi ada lah. Kita try satu spot ni. Satu spot ni. Penguasa ikan bulang. Jadi kita cuba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Air serang cukup nak turun ni. Okay lah, kita try kat sini pulak. Ikan sarjan. Sarjan belang ni. Ikan kerong. Ikan ikan bulang tadi. Apalah, ikan apa-apa pun. Subscribe sudah. Okeylah, kita send out dululah ikan ni. Kecil sangat ni. Nak makan pun dah padang ni. Okeylah ni, strike sebelum PKP. Daripada tak ada asung. Okay, done send out. Air mana ikan bulang ni? Kamu cari ikan bulang sebenarnya. Oh, siapa nak tercabut SP geli-geli. Bulang ada ni tapi bulang duk berebut dengan ikan kerong. Ni baru ikan bulang. Ni baru betul ikan bulang. Oh, dia lompat pula. Ikan bulang. Air dekat longgar sangat ni. Tengok dia bahang. Hai, ketat sikit dekat. Bawa sebenarnya dia ingat sembak tadi ni. Ok, jom kita cari lagi ikan bulan. Oh, depan muka eh dia timbul. Okey, tu dia ikan bulang kita. Oh, lucu lagi. Lucu lagi ikan bulan. Ikan bulang. Lucu lagi. Oh, ikan bulan memang pandailah bahagian awak lucu-lucu ni. Oh, kita cari lagi. Air tak ada aru pun digalak.
Sebab aku tengok sekarang ni air langsung tak ada aru. Ha. Ini air macam air mati lah panggil. Dia tak ada aru langsung. Biasanya kapulan ni galuk masa air ada aru. Kapulan banyak timbul, tapi timbul buah pokok tu. Gak ada buat menok lepo lah buah pokok tu. Sebab kena pokok je. Air. Malah juga. Tak apalah. Baling kat luar ni lah. Tak payah buah pokok sangat lah. Ini dia spot dia. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, duduk lekat lagi. Duduk lekat lagi. Aduh. Dua kali dah bahan ni. First try. Alhamdulillah. Oh, lucu. Ah, sayang lucu-lucu. Hai, gua ni boleh lucu ni. Oh, tengok tu. Ada sisik. Aduh, dapat sisik je. Okay, kita cuba lagi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ada bahan lagi tapi dah lekat. Okay lah, ini kita try egging dulu. Haa, tu dia. Canda opas. Haa, kemah jang. Haa, jang bahan dah. Tengoklah sekali. Haa, tu dia. 4 ekor dah. Awal pagi jang bahan dah. Okay, kita terak dulu tengok ada hasil dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, first cast. Ah, ha? Ada yang masih tak sepanjang lapang ada. Kalau pink. Ada pink. Ah. Ha. Dekat tu. Supaya teleport ni tu sekali tengok. Sebab tengah jatuh ni. Rasa. Alu ke? Allah. Allah. Eh, gasa go. Oh, sayang tu. Ada-ada eh. Yahat nak. Mana dah ada. Banyak nengung. Ah. Tu ikan dia apa? Aduh, weh rasa. Rasa ikan aduh, weh rasa. Timbul. Eh. Lekak. Dah lekak. Macam. Rasa. Ah. Berat kejap eh. Masa oh. Sayang.
Oh tau, janggut saja. Janggut saja weh, putus tagam. Ai. Mana padahal ada gigit longgo dah. Oh, putus weh. Gigit longgo. Mana kita tunjuk. Ni kau bagi gigit kan? Cai molek aduh. Kalau ni waktu tu. Oh, entah. Alum ngak rasa. Tak janggut sama saya waktu tu. Yelah strike pertama, aduh lokoh ni dia. Boleh janggut je. Faham ni? Boleh janggut je ni dia janggut. Aduh, tak ada lagi lesen 2021. Kita cuba dulu. Haa, ni dia. Jang-jang bahan parut dah ni. Haa, 4 ekor dah jang-jang. Jangan remah yang bahan dah. Kita cari yang, ajar biar boleh yang. Okeylah, jom. Pokok nak tengah cari lagi biar boleh lesen. Sutung 2021.